KPM. Assalamualaikum, salam sejahtera. Anda sedang menonton Didik TV KPM di sukses SPM 2022. Saya Nisa K bersama-sama dengan anda hari ini bagi mata pelajaran Sains Rumah Tangga. Untuk mengetahui dengan lebih lanjut apakah topik yang akan kita sama-sama bincangkan khususnya buat calon-calon SPM 2022 dan siapakah guru yang akan bersama dengan kita, kita saksikan profil beliau. Baiklah murid-murid, ayuh kita persilakan Cikgu Eliza dari Sekolah Menengah Kebangsaan Perempuan Methodist Kuala Lumpur. Selamat datang Cikgu. Terima kasih Nisa. Terima kasih kerana bersama-sama dengan kami di Sukses SPM 2022 hari ini. Jadi Cikgu, kita hari ini bukan sahaja berdua. Kita juga dibantu oleh Juru Bahasa Isyarat iaitu Cikgu Kathy Lee Sengkiat dari Sekolah Kebangsaan Pendidikan Khas Jalan Pil Kuala Lumpur. Baiklah untuk membincangkan topik bagi mata pelajaran Sains Rumah Tangga, kita akan disertai dengan murid-murid daripada sekolah Cikgu kan? Ya. Siapakah yang bersama-sama dengan kita pada hari ini Cikgu? Jom kita persilakan oh, mereka. Okey, selamat pagi semua. Okay, hari ini kawan-kawan eh, kita yang hmm. berada di atas talian sekarang ya. ini ialah di atas sana... Anis Shazwani. Hai Anis, lambai sikit kepada murid-murid di rumah juga. Hai. Baik. Okey, dan yang di bawah skrin kita ni ialah Azian Alia Maisara. Baik, hai Azian. Terima kasih kerana bersama-sama dengan kami. Baiklah cikgu, mungkin cikgu boleh kongsikan apakah topik kita pada hari ini dan kita pun tak nak bawa masa. Jom kita teruskan. Silakan cikgu. Okey, terima kasih Nisa. Okey, jadi topik untuk mata pelajaran sains rumah tangga kita mm -hmm. pada hari ini Baik. ialah um, okay, iaitu silakan cikgu. Uh, sanitasi dalam penyediaan dan penyimpanan makanan. Baik. Okay, ini merupakan uh, topik untuk tingkatan lima. Mm -hmm. Yang mana uh, dalam topik ini, mm -hmm. eh, secara keseluruhannya, mm -hmm. murid kita akan belajar tentang apakah definasi yang Baik. perlu mereka tahu mm -hmm. uh, untuk tajuk ya. kita. Baik. Kemudian mm -hmm. seterusnya, selain daripada definasi, ya. uh, murid juga dalam tajuk ini perlu mengetahui apakah amalan-amalan. Mm -hmm. Yang mana uh, setiap pengendali makanan ataupun penyedia makanan perlu ikuti atau perlu patuhi eh supaya untuk memastikan makanan kita selamat Baik dimakan ya. oleh pelanggan ataupun untuk ahli keluarga kita. Mm -hmm. Alright. Jadi untuk uh, segmen ini eh kita lihat dahulu tentang uh, definisi. Mm -hmm. Yang mana dalam ini eh dalam uh, topik kita ini ada empat definisi yang perlu uh, murid faham, ingat dan juga hafal. Baik. Eh sebab dalam peperiksaan kita Biasanya soalan-soalan berkaitan dengan uh, definisi ini sering, okay, sering di soal lah. Eh? Jadi kita ada empat uh, istilah yang perlu murid faham. Okay, antaranya ialah sanitas, sorry, sanitasi dalam perkhidmatan penyediaan makanan. Apa maksudnya? Apa hmm. maksud ni? Jadi sanitasi dalam perkhidmatan penyediaan makanan maksudnya Pengawalan kebersihan dan keselamatan. Maknanya kita nak jaga kebersihan dalam masa yang sama kita nak pasti dia selamat. Semasa penyediaan dan penyimpanan makanan. Jadi proses penyediaan itu, penyediaan dan keselamatan tu kita kena pastikanlah. Dan juga semasa penyimpanan makanan. Itu istilah yang pertama. Seterusnya yang murid kena tahu ialah apa maksud pencemaran makanan. Jadi pencemaran makanan itu maksudnya ialah kehadiran. Kehadiran benda asing. Nanti kita akan lihat apa maksud benda asing pula. Kehadiran benda asing ke dalam makanan yang mana boleh menyebabkan makanan tersebut tidak selamat dimakan. itu disebut sebagai pencemaran makanan kerana kehadiran benda asing dalam makanan itu. Okay? Itu definisi kita yang kedua. Manakala, seterusnya ialah pencemaran silang. Yang ini mungkin di luar sana kurang mengetahui. Ya. Eh. Tapi bagi murid-murid uh, mata pelajaran sains rumah tangga, mereka dah biasa. Okay. Maksud pencemaran silang ialah pergerakan fizikal atau pemindahan bakteria. Ha, ini, bakteria ini. Ya, yang berbahaya dari tempat ke tempat lain pada seseorang atau objek. Hmm. Mungkin bakteria itu melekat pada individu hmm. atau pada barangan, peralatan yang kita gunakan dipindahkan hmm. ke tempat lain hmm. atau dipindah ke makanan itu. Eh hmm. ya, itu dinamakan pencemaran silang. Jadi maksud mesti mengikut apa yang tertera di sinilah eh. Hmm. Ya. Dan seterusnya ialah keracunan makanan yang kita selalu dengar eh uh, bila makan dekat luar dan sebagainya menyebabkan keracunan makanan. Ya. Apa maksud keracunan ya. makanan tu? So keracunan makanan maksudnya kesan yang terjadi disebabkan pengambilan makanan yang mengandungi toksin mikroba ya. atau racun kimia. Daripada mana ini semua datang? Iaitu daripada pencemaran makanan. makanan. Jadi kerana pencemaran makanan berlakulah keracunan makanan. Okey. Jadi ini adalah empat definisi atau istilah yang perlu murid-murid uh, faham, ingat dan hafal. Baik. Eh untuk tajuk ini. Jadi seterusnya saya nak tunjukkan ah ini antara pencemaran silang yang kita boleh nampaklah eh yang boleh berlaku di ruang tempat masak kita. Mm -hmm. Eh, iaitu ketika penyediaan makanan, eh dan semua ni berlaku biasanya ke tempat penyediaan makanan ataupun penyimpanan makanan eh di dalam peti sejuk. Okey, cara disimpan makanan makanan masak dengan tidak masak diletakkan mm -hmm. berhampiran. Jadi bakteria yang tak masak boleh pergi ke makanan masak. Itu yang berlaku je pencemaran makanan. Okey. Jadi pencemaran silang ini okey boleh berlaku biasa je di uh, tempat masak. Lah, ya hai, di tempat masak ataupun di ruang-ruang penyimpanan makanan. makanan. Baik. Okey. Jadi uh, daripada sini eh daripada sini kita nak tengok kefahaman murid kita. Baik cikgu. Okey. Okey. Soalan yang pertama eh daripada tadi apa yang telah saya terangkan hmm. okey jadi kita nak lihat kefahaman dua murid kita ini. eh hmm. okey jadi soalan yang pertama cuba kita lihat a uh, pernyataan berikut adalah maksud satu istilah hmm. dalam perkhidmatan penyediaan makanan baik hmm. okey jadi ini maksud yang telah diberikan pengawalan, kebersihan dan keselamatan dalam penyediaan dan penyimpanan makanan supaya tidak tercemar. Dia telah beri kata kunci tadi iaitu istilah tadi. Okey, so apakah istilah yang berkaitan dengan maksud itu? Okey, baik. Ha. Ada siapa-siapa yang nak jawab? Ada yang nak cuba? Nak cuba? Ha, Azian. Okey, bagus Azian. Silakan. Um, maksud istilah tu sanitasi dalam penyelamatan penyediaan makanan. Cuba jawab secara betul Azian kalau katalah kita nak jawab soalan dalam SPM nanti hmm. macam mana tu? Uh, istilah bagi maksud tersebut ialah sanitasi dalam perkhidmatan penyediaan makanan. Okey, okey. Ini jawapan dia. Mm Okey, iaitu Ha, tadi kan kita sebab soalan apakah istilah yang berkaitan dengan ya. maksud. Kita uh -huh. direct je lah terus bagi. Istilah ini sanitasi dalam perkhidmatan penyediaan makanan. makanan. Cikgu daripada soalan itu sendiri kita dapat lihat kata kunci yang diberi. Betul yes, tak cikgu? Betul. Di dalam maksud ha. yang diberikan ya? Ya kata kunci ini dalam kotak ha. ni. Yang mana kata kunci ini pula uh -huh. ha, kalau kita berbalik kepada tadi yang saya tunjuk tadi. Ha, ni pengawalan. Jadi memang itu yang tadi saya cakap mm -hmm. tadi. Murid kena faham apa dia sanitasi dalam perkhidmatan makanan. Faham. Mm -hmm. Kemudian dia kena hafal lah. Mm -hmm. Hafal supaya bila soalan keluar nanti dia dah boleh nampak kata kunci mm -hmm. dia. Oh ini mm -hmm. pengawalan kebersihan ialah sanitasi, sanitasi. dalam perkhidmatan makanan. Makan. Alright. So seterusnya kita mm -hmm. lihat yang ini pula. Okay, Raja menunjukkan cara penyimpanan makanan oleh seorang pengenali makanan di sebuah restoran. Mm -hmm. okay, Ini adalah gambar peti sejuk. Baik. Yang tadi kita ada gambar tadi yeah, kan? ha, gambar okay, contoh. Ada ayam yang dibungkus ayam mentah, ikan kek. Okay, so eh, cara penyimpanan. Mm -hmm. Soalannya, nyatakan dua kesilapan penyimpanan mm. makanan itu. Okay, soalan dia nak dua, tapi saya letak tiga sebab mungkin ada lebih. Iya. Yeah. Mm -hmm. Okay, yang kedua, apakah kesan cara penyimpanan itu? Siapa nak jawab? Ada nak cuba? Ada nak? Saya nak jawab. Baik, silakan, Anies. silakan. Uh, makanan eh, uh, Dua kesilapan penyimpanan makanan itu ialah makanan masak dan makanan mentah tidak ditutup. Yang kedua, makanan masak dan belum dimasak diletakkan bersebelahan. Baik. Okey. Ada dua jawapan. Ada di situ. dua lagi satu. Kalau agak kita nampak kesilapan tu. Makanan mentah tidak diletakkan di tempat yang betul. Okey, Baik. cuba kita tengok betul tak jawapan tu. Kita simak sama-sama. Okey, iya. Okey, makanan masak dan makanan mentah hmm. tidak ditutup. Ya. Yang kita tengok ya. tadi kek tadi tak ya. ditutup kemudian ikan pun tidak ditutup. Ya. Kemudian seterusnya makanan mentah tidak diletak masak dan belum masak diletak bersebelahan. Tadi ikan, ikan dengan kek. kek. Seterusnya makanan mentah tidak ditem, ditem, diletakkan di tempat yang betul. Sepatutnya ikan tu kita letakkan di bahagian dingin beku. Ah ya. okey. So kesannya ialah pencemaran silang. Sebab betul. tadi kita ada gambar ya, tadi kan betul. berlakunya ya. pencemaran silang yang mana boleh menyebabkan makanan, makanan. rosak. Rosa. Okey bagus seterusnya tidak Terima selamat kasih. dimakan. Baiklah kita dah tahu mengenai definisi-definisi uh, yang perlu difahami, diingat dan dihafal oleh murid-murid. Sekarang kita akan berinteraksi seketika. Jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini di Sukses SPM 2022 Didik TV KPM. Didik TV KPM. Didik TV, KPM. Kembali menonton sukses SPM 2022 di Didik TV KPM. Masih bersama saya ialah Cikgu Eliza dan murid-murid Anis dan Azian dari Sekolah Menengah Kebangsaan Perempuan Methodist Kuala Lumpur. Jom kita teruskan perbincangan kita. Silakan Cikgu. Okay, terima kasih Nisa. Okey, seterusnya untuk segmen ini kita mm -hmm. akan tengok pula tentang apakah amalan sanitasi Baik. Mm -hmm. yang perlu seorang pengendali makanan atau penyedia mm -hmm. lah Dia mm -hmm. ada dua eh, sama ada pengendali atau penyedia itu benda orang yang sama. Baik. Eh, mm -hmm. orang yang nak masak lah maknanya tukang masak. Okey, ataupun pembantu je. Mm -hmm. Okey, jadi dalam amalan sanitasi kita ini eh apa yang perlu uh, dilakukan oleh pihak pengenali makanan atau penyedia makanan? Kita okay, kalau kita lihat di sini ada empat perkara yang perlu diambil kira oleh mereka-mereka ini. Mm -hmm. okay, antaranya sanitasi. Baik. Sanitasi tadi kita dah belajar, iaitu kita dari segi kebersihan dan penyediaan makanannya. Eh. So dalam amalan sanitasi ini. Eh, uh, seorang pengangani makanan dia perlu bersih ya eh perlu bersih dari segi kebersihan dirilah fizikalnya perlu bersih kemudian tempat penyediaan makanan itu sendiri eh kebersihan tempat penyediaan makanan kemudian proses memasak makanan yang perlu mereka lakukan kena betul-betul masak pada api yang tentulah tengok Baik. pada jenis masakan itu kemudian penyajian makanan penyajian tu iaitu ketika menghidang eh ketika menghidang, kemudian penyimpanan makanan mentah, bahan-bahan mentah yang tak habis pakai, bagaimana mereka perlu simpan, mereka kena tahu cara itu, kemudian selanjutnya makanan penyimpanan makanan telah dimasak, makanan yang tak habis ataupun makanan yang berlebihan, bagaimana pula cara penyimpanan, di mana? Pada suhu berapa kalau kita simpan dalam peti sejuk? Jadi ini adalah amalan sanitasi yang perlu mereka ketahui. Baik. Kenapa perlu mereka tahu? Sebab dia ada kepentingan dia. Uh -huh. eh? So ada empat kepentingan yang perlu mereka tahu. Kenapa uh -huh. mereka kena amalkan sanitasi ini? Antaranya untuk memastikan makanan itu selamat dan bersih. Itu yang paling penting. Uh -huh. eh? Sebab kita nak bagi orang makan kita Betul. tak nak. Uh, berlakunya keracunan makanan yang Baik. boleh menyebabkan penyakit dan juga boleh menyebabkan kematian. Ya, kan? Kemudian yang kedua, mengelakkan pencemaran berlaku. Mhm. Uh -huh. Seterusnya, bila kita tahu menjaga kebersihan, dia akan menggambarkan tahap uh -huh. kebersihan pengendali makanan. Ya. Dia tu sebab kalau setengah-setengah orang yang sangat a peka kepada kebersihan ni, dia akan tengok kedai makan. Uh -huh. Betul ha, kan? Tengok kedai makan Kalau kita tengok daripada luar pun nampak Nampak uh, tidak bersih, bersih. Tak ha. nak kita pergi kan Sebab ha. dia akan mengambarkan kesemua itu Dan seterusnya bila hmm. dia mengambarkan tak kebersihan Dia juga akan memberi keuntungan kepada syarikat Orang yeah. nampak kedai bersih Kemudian orang viral ke tempat yeah. tu Semua ha. kerana cantik, bersih, selamat Lebih Ramai pelanggan, pelanggan akan hmm. datang ha. Itu sebabnya amalan sanitasi ini sangat dititik beratkan Baik ha. Okey so, bila dia dah tahu kepentingan ini mm -hmm. ha jadi apakah prosedur dan peraturan uh, yang telah disediakan oleh pihak berkuasa. Mm -hmm. Eh, pihak berkuasa ni majlis perbandaran, yeah. ha, Kementerian Kesihatan yang berkaitanlah dengan tempat-tempat uh, makanan ni eh. Mm -hmm. Jadi dekat sini telah termaktub dalam peraturan-peraturan kebersihan makanan 2009. Hmm. Yang ini semua pengenali makanan dia kena tahu. Ya. Yeah. Hmm. Ha, ini dia kena tahu dah apa peraturan-peraturan ini. Ha, jadi bukan sekarang ni dalam proses pembelajaran untuk murid tingkatan 5 tajuk sanitasi, hmm. mereka juga kena tahu apa peraturan ni. Mana dah tahu lepas ni mereka akan keluar nak buka kedai makan, yeah. nak buka restoran. Jadi mereka kena tahu apa peraturan ni. Hmm. Okey, dekat sini ada beberapa peraturan yang perlu mereka ketahui antaranya pendaftaran premis jadi sebelum buka kedai makan mm -hmm. perlu daftar ya yeah. untuk mendapat kelulusan eh oh, tak boleh buka saja? Tak kan? boleh buka ha, ha, ha. saja yang itu yang sebenarnya ada kejap lagi kita akan lihat kenapa baik. kena daftar baik okey kemudian mereka kena ikut kehendak am premis maknanya mm -hmm. telah ditetapkan oleh majlis Pembenaran, pihak KKM dan sebagainya apa peraturan-peraturan bila nak buka kedai makan baik eh ke Gendakam uh, premis, khas premis, mm -hmm. kemudian pengendali makanan tu situ ada pula peraturan-peraturan pengendali makanan siapa yang boleh buka, mm -hmm. okay. kemudian pelindungan makanan macam mana yang dikatakan makanan itu dilindungi oleh mm -hmm. pihak pengendali makanan itu semua dalam peraturan Baik. akan adalah dalam peraturan itu dalam manual buku mereka tu mm -hmm. lebih detail lah tentang ini Eh. menteri pengendali makanan khusus pengangkutan makanan bagaimana makanan itu diambil diangkut mm. makanan itu dan prosedur serta peraturan oleh pihak berkuasa ada lagi beberapa prosedur jadi semua ini termaktub dalam peraturan peraturan kebersihan makanan 2009 okey jadi daripada situ dikembangkan lagi okey apa amalan pengendali makanan daripada sinilah eh mm -hmm. jadi antaranya mm -hmm. Pengendali makanan kena mengikuti latihan pengendalian makanan mereka kena ikut barulah nanti kita lihat di restoran atau di kedai akan dipaparkan sijil sijil mengenai ha. makanan tu sebab baik. mereka kena ikut benda tu semua uh -huh. kemudian pemeriksaan kesihatan uh -huh. daripada sinilah uh -huh. jadi mereka kena ambil suntikan baik ha, suntikan tifoid uh -huh. untuk mengelakkan daripada Uh, mereka terkena jangkitan-jangkitan penyakit dan sebagainya. Baik. Kemudian etika, etika uh -huh. semasa mengendalikan makanan. Baik. Okey. Seterusnya apakah amalan-amalan kebersihan yang perlu mereka lakukan? Kejap lagi kita akan lihat yang tu. Baik. Dan amalan yang perlu mereka pastikan, mereka kena pastikan premis mereka sentiasa bersih. Bersih sebab kalau kita lihat sepatutnya kedai makan ni sebelum dibuka mereka kena bersihkan dulu semasa nak ditutup pun mereka bersihkan. kena bersihkan untuk pastikan bersihkan. tidak ada uh, apa ni haiwan-haiwan mm. atau serangga-serangga perosak dekat kedai mereka Baik yang betul. juga boleh menyebabkan keracunan makanan. Okey, ini adalah amalan uh, seterusnya uh, ini dia kebersihan diri yang perlu mereka amalkan. Mm -hmm. Okey dalam diri mereka. Okey jadi antara kebersihan diri yang perlu pengendali pengendali makanan atau pembantu pembantunya mm -hmm. Okey antaranya seperti kebersihan diri. Kenapa pentingnya mereka mm -hmm. kena tahu mengamalkan kebersihan diri. Sebab kebersihan diri ni saya rasa bukan sahaja pengen makanan, pada semua orang yeah, sepatutnya ha -ha. semua orang. Eh? Sebab yang pertama kalau kita lihat akan membina self confident mm -hmm. keyakinan diri bila kita bersih kita ni kan kita rasa kita mm -hmm. confident yeah. terutama kepada pengendali makanan dia rasa mm -hmm. yakin dia bersih untuk uh, masak yeah. pada pelanggan dia mm -hmm. kemudian bila dia bersih uh, kita kaitkan balik tadi lah mm -hmm. meningkatkan pendapatan syarikat orang nampak oh tukang masak bersih kedai bersih orang pun berani nak datang yeah, kemudian betul bawa lagi akan rakan dan sebagainya kan. Mencegah pelbagai jenis penyakit akibat daripada pencemaran makanan. Jadi bila bersih tak adalah penyakit. selamatlah betul. makanan kita kan dan seterusnya akan memberi kepuasan kepada pelanggan. Kalau saya pelanggan saya bagi 5 bintang review. Ha, ha betul. Itu setengah kadang sekarang ni kita lihat kat kedai ya. makan kan ada 5 bintang, 4 bintang, 3 ya. bintang kan. Kan kita nampak dari jauh cantik tapi bila pergi 3 bintang. Ha Ha, kan sebab apa kebersihan, kebersihan dia kebersihan tak dijaga ha, baik. Ha. So semua ni uh, dia ada dia akan berkait dengan lalas keuntungan. Baik. Kita ni yang penting bila kita berniaga kita nak untung. Mm -mm, betul. So bila kita nak untung maknanya amalan ini perlu kita laksanakanlah barulah bintang-bintang banyak kita yeah. dapat. Heeh. Kan? Okey. So apa amalan kebersihan? Ah ini hmm. saya rasa uh, saya rasa ini bukan sahaja untuk, untuk pengendali makanan yeah. pada semua orang. Saya rasa kalau subjek uh, Punyikan jasmani, punyikan sains semua menitik beratkan tentang kebersihan. Mm -hmm. Jadi ini apa lagi? Eh, kebersihan di segi rambut, kena ikat, pakai mm -hmm. cap, muka, mm -hmm. eh, muka tu maksudnya, perlu peluh. Jangan ah, perlu uh -huh. peluh. Kena ada towel untuk lap, perlu peluh yeah. tu. Uh -huh. okay. gigi, kulit, badan, pakaian. Ah, ini semua yang saya rasa uh -huh. semua orang tahu lah. Eh, Baik. kenapa? Okey. Kemudian sebagai pengendali makanan juga, mm -hmm. eh, pemilihan. Pakaian kasut dapur tutup kepala juga penting. Ya, baik. Okey, sebab dia ada sebab. Uh -huh. Sebabnya pertama mengelakkan risiko kemalangan, terutamanya uh -huh. yang ni kasut lantai takut licin. Ah, di dapur licin. Ah, kan sebab dekat dapur terutama uh -huh. kalau di kedai-kedai makan, uh -huh. basah, uh -huh. lembap. So kasut tu kena pastikan selamat, uh -huh. supaya tak licin. Baik. Kemudian pakaian, pakaian sesuai, uh -huh. apron, penutup uh -huh. kepala. Okay, untuk eh menggambarkan kepedian pengendali selain daripada itu untuk mengelak pencemaran makanan Men dan bila tengok chef akan cantik bersih hmm. confident pada pelanggan ya kita pun yakin ah ha, ini ke tak dengan singletnya <laughs> kan kalau kita saya pergi kena sebelah cikgu <laughs> kan, kan kalau kita tengok kan ha. tapi sebab sedap duduk juga ha. tapi tak ambil kita tak menitik beratkan mm -hmm. tentang kebersihan, kebersihan. Baik. Ha, kan cikgu okay. nampaknya murid-murid kita ni khusyuk mendengar murid-murid di rumah pun okay. mungkin khusyuk mendengar uh, daripada apa yang telah saya terangkan mm -hmm. tadi saya nak tengoklah yeah. eh kerana mereka kusyuk kita nak tengok sejauh mana mereka faham mm -hmm. soalan saya baik okey ini yang di rumah saya. pun boleh sama-sama menjawab ha, soalan ya. yang diberikan. Silakan, Cikgu. Okey. So, soalan kita. Mm -hmm. Maklumat berikut merupakan peraturan yang ditetapkan oleh pihak berkuasa berkaitan dengan sanitasi makanan. Mm -hmm. Okey. So, Peraturan-Peraturan Kebersihan Makanan 2009. PPKM 2009. Mm -hmm. Nyatakan tiga amalan pengendali makanan menurut peraturan itu. Baik. Ha, tadi saya dah sebut... Eh, tentang ada semua tadi. ha ada banyak tadi so dia minta tiga saja baik ada siapa-siapa nak cuba dekat sini ada yang yakin ingin menjawab soalan oh azian silakan okey sila azian um, amalan pengendalian yang pertama ialah pendaftaran premis uh -huh. kehendak yang kedua kehendak A, premis makanan pastu yang dan yang ketiga pengendalian makanan Okey, kita tengok jawapan kita semak. dia. Murid-murid okay. di rumah boleh semak jawapan anda ha. juga ya. Okey. Okay, jawapan yang diberikan oleh Azian tadi betul. Mm -hmm. Dan kalau kita lihat sebenarnya jawapan dia banyak. Ada banyak, ya. Yeah. Mm -hmm. Okey, ada banyak. Kalau kita... Oops, sorry. Kalau kita lihat tadi... Mm -hmm. uh, kejap, eh kita patah balik. Sebab saya... Kenapa? Uh, sebab saya rasa yang ini semua orang kena tahu. Ya. Yeah. Eh. Mm -hmm. Kalau kita lihat ada banyak. Mm -hmm. So, mana-mana tiga lah. Mana-mana tiga uh -huh. yang maknanya murid faham uh -huh. itu adalah peraturan kebersihan uh -huh. makanan. Cikgu, saya ada satu soalan. Saya tertanya-tanya sekiranya soalan sebegini uh -huh. keluar pada peperiksaan SPM. Adakah murid perlu menjawab mengikut turutan atau mana-mana tiga? Kalau dia minta tiga, tigalah. Kalau dua, dua lah. Bagaimana cikgu? Okey, kalau yang ini uh -huh. murid boleh jawab mana-mana. Mana-mana Ha sebab dia bukan urutan. Ah. Ha kalau soalan itu adalah soalan urutan, uh -huh. maka dia perlu mengikut urutanlah uh -huh. proses atau langkah. Baik. Tetapi soalan ini bukan urutan, dia hanyalah menanyakan peraturan. peraturan mana peraturan mana-mana asalkan ada, ada dalam ah. ini. Baiklah. Okay? So, ah uh, inilah uh -huh. dia eh. Jadi prosedur peraturan ini memang sangat penting yang Baik. mana semua pengenali dan uh, apa ni penolong dia kena tahu Baik. benda ni. Okey. So <coughs> maknanya soalan pun kita kena beri perhatian kepada kehendak soalan ni cikgu. Ya betul. Baik. Memang uh, dalam soalan eh dalam soalan uh -huh. apabila soalan ditanya uh -huh. contoh kalau ini ini soalan ni sebenarnya ini adalah kunci uh -huh. kunci utama baik. ini hanya soalan dia dia cuma bagi uh -huh. merupakan peraturan maknanya nak nak suruh budak ingat balik uh -huh. peraturan yang ditetapkan maknanya apa yang kita dah belajar ya baik so kemudian bila dia letak yang ini oh ah uh -huh. inilah peraturan apa yang kita dah belajar tadi baik. jadi bila dia kata minta nyatakan mm -hmm. tiga, so kita bagilah tiga. Mana -mana bagilah mana-mana tiga. tiga yang ada. Eh, Baik. Uh, Bergantung kepada soalan dia nak tiga ke, mm -hmm. dua ke. Eh, Kalau dia nak dua, bagi dua. Kalau Baik. dia nak tiga, bagi tiga. Mm -hmm. Kemudian bila nyatakan, maksudnya kita terus stated. Bagi saja jawapan. Uh, macam tadi uh, Azian dia kata, nyatakan tiga amalan pengelolaan makanan, dia ulang. Amalan pengelolaan makanan tak payah. Mm -hmm sebab kolom ruang yang disediakan adalah ruang hmm. jawapan Baik. bukan kita nak me, me, apa menulis esei menulis esei ya. okey so uh, saya rasa hmm. untuk tajuk ini okay, untuk tajuk kita uh, untuk segmen ini hmm. ialah lebih kepada menjurus kepada pengendali makanan Baik. apakah amalan-amalan yang perlu mereka lakukan hmm. dan apakah prosedur-prosedur yang mereka kena ikut baik dan apakah latihan yang kena mereka pergi uh -huh. bagi mendapat lesen perniagaan yeah. dan apakah jenis suntikan yang mereka kena dapatkan sebagai uh -huh pengenali makanan. Ya, baiklah. Nampaknya okay. di situ Cikgu Eliza telah menekankan beberapa perkara yang murid-murid perlu ingat, perlu hafal, perlu fahami untuk membantu murid-murid menjawab peperiksaan kelak. Kita akan berehat seketika. Murid-murid di rumah jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini di Sukses SPM 2022 Didik TV KPM. Didik TV KPM Didik TV KPM. Terima kasih calon-calon SPM 2022 yang masih menonton kami di Sukses SPM 2022. Jom kita teruskan dengan Cikgu Eliza untuk mata pelajaran sains rumah tangga. Silakan Cikgu. Okey, terima kasih Anissa. Baik. Okey, seterusnya eh, selepas kita dah tengok pengenali makanan hmm. apa semua tu, kita akan pergi kepada reka bentuk pakaian. Baik. Okey, yang mana sebagai pengendali makanan mm -hmm. seharusnya lah mm -hmm. eh mereka mengikut eh uh, tata cara berpakaian yang betul Baik. eh macam uh, sebab kita nak pastikan bahawa pakaian yang kita pakai tu mencerminkan kebersihan uh, tempat masak kita mm -hmm. eh jadi <coughs> sebagai tukang masak ini kita tumpu kepada tukang masak atau chef lah eh mm -hmm. jadi sebagai tukang masak tak semestinya mesti ikut seperti dalam gambar ini, yeah. asalkan perlu ada mm -hmm. semua elemen-elemen ini. Mm -hmm. Antaranya uh, topi chef. Mm -hmm. yeah. Jadi topi chef ataupun dalam bahasa Inggeris chef head, mm -hmm. eh, sekiranya uh, murid nak menjawab dalam bahasa Inggeris, mm -hmm. ejaan kena betul. Ejaan ah, bahasa Inggeris tu kena betul. Tapi jawapan masih akan diterima. Masih boleh diterima mm -hmm. tetapi spekli, Spelling atau ejaan ha, kena tepat kena betul. eh sebab kita tak nak dimelayukan. melayukan Ya, baik. Okey. Contoh chef kalau bahasa Melayu C E F. Mm -hmm. Tapi kalau bahasa Inggeris C H E F, eh. Mm -hmm. ha. Jadi uh, yang saya uh, listkan dekat sini sedarakan dekat sini adalah ciri-ciri topi itulah eh. Yang mana topi dia berbentuk tabung. Posisi chef ditunjukkan melalui ketinggian topi. Mm -hmm. Maknanya lagi tinggi topi lagi, lagi besarlah. Ya. Yeah. Pangkat dia maknanya bukan pangkat sebenarnya, experience dia, pengalaman, pengalaman. dia. Mm -mm. Ha, lagi hebatlah dia tu eh. Kemudian ada lubang udara untuk pengudaraan. Mm -hmm. Di bahagian topi itu, atas tu dia ada mm -hmm. udara. Eh kalau tak kalau tak nanti berkuap nak panaslah yeah. pula kan. Yeah. Jadi kena ada lubang udara mm -hmm. dan tujuan topi itu dipakai adalah untuk mengelakkan daripada rambut masuk dalam makanan. Mm -hmm. Baik. Jadi kalau kita tengok dekat luar sana kalau tukang masak pakai topi, maknanya dah betul lah tu amalan dia. Dia dah untuk mengelakkan daripada uh, berlakunya pencemaran uh -huh. makanan eh, rambut masuk ke dalam makanan. Okey, seterusnya ialah scarf leher. Uh -huh. Okey, scarf leher ni atau chef scarf biasanya dipakai pada kain kapas. Uh -huh. Kenapa kain kapas? Sebab nak lap peluh. Mm ha -hmm. kan bila tak tukar masak ni tahulah panas masak yeah. semua kan. Mm -hmm. Jadi tujuan dia ialah untuk nak lap peluh mm -hmm. pada chef. Kan kalau kita tengok dekat kedai-kedai biasa mereka sangkut tual. Ha sangkutan kan? saja tuala dilihih ha, mereka dilihih sepatutnya Baik. eh mm -hmm. untuk nak lap peluh. Dia yang sebaiknya memakai pakaian chef, baju mm -hmm. chef Okay, dan kalau kita lihat baju chef ini dia ada butang berganda. Mm -hmm. Ini kita panggil sebagai butang berganda Baik. eh. Jadi kenapa? Sebab butang berganda ni untuk mudahkan bukaan pakaian dia cuba tarik je. Eh. Dia untuk mudahkan bukaan pakaian ketika kemalangan ataupun nak tutup ah terkena kotor sebab butang chef ni dia boleh buka sini ataupun dia tutup balik eh ha. kalau kotor dia boleh pakai setukar arah, setuka arah mm -hmm. dia tu kan. Mm -hmm. Okey. Jadi biasanya baju uh, chef ni berwarna putih mm -hmm. untuk melambangkan kebersihan dan dibuat daripada kain kapas. Mm -hmm. Iaitu kita panggil kapas uh, cotton drill. Mm -hmm. Um okay. dia agak kain agak tebal sikit eh. Dan kenapa dia tebal sebab dia nak melindungi dada daripada kena panas api. Mm -hmm. Kan chef kita asyik Memasak masak aja ya. kan. Jadi tebal untuk melindungi daripada Aa, kepanasan mm -hmm. apa eh okey baju chef seterusnya yang paling penting ialah apron nah yang ini kalau kita lihat setengah kedai makan ada pakai apron setengah yeah. tak pakai pun mm -hmm. apron kan jadi sebab apa apron ni eh nak supaya elak daripada baju kotor. Lah, eh Baik. terkena teku kotoran dan apron ni sebaiknya gunalah apron kapas mm -hmm. eh kapas dan mudah menyerap peluh mm -hmm. Okay, so Uh, kenapa yang ini pula kita pakai yang gelap sebab mm. kita tak nak nampak kunyit picap yeah. melekat kan so kita pakai yang gelap untuk nak elakkan nampak kotor. Mm ha -hmm. uh, ini yang ni kontra, yang ni baju putih. Mm -hmm. Tapi apron gelap. gelap. Sebab apron kita tak betul-betul dekat pinggang kita kan mm -hmm. kita masak pun memang yeah. terpecik-pecik semua tu kan. Baik. Jadi kita perlu pakai yang gelap. Mm -hmm. And then seterusnya seluar eh lebih beretika sebenarnya kita hmm. memakai seluar panjang. Hmm. Eh. Lebih beretika pakai seluar panjang dan kalau boleh biarlah pakai yang daripada jenis kain kapas. Kapas. Sebab kain kapas ni dia menyerap uh, lembapan hmm. eh. Jadi uh, maksudnya sejuk hmm. eh bila kita pakai. Serunya juga kita pakailah yang warna gelap. Eh. Sama juga sebab kita tak nak ada nampak kekotoran pada seluar kita. Okey. Dan Seterusnya kasut keselamatan atau kita panggil sebagai safety shoes. Kasut keselamatan ni eh kasut ini memang sepatutnya dipakai oleh tukang masak eh uh, daripada jenis tapak getah. Mm -hmm. Eh getah dan tebal kalau kita tengok pada lukisan kita mm -hmm. ni pun eh tapaknya tebal. Tebal. Baik. Tebal dan getah supaya dia boleh mencengkam lantai mm -hmm. kita. Jadi mm -hmm. tak adalah licin. Baik. Ha eh. Kemudian dan juga nak elakkan daripada tergelincir. Mm -hmm. okay, yang ada, bila tapak getah eh dia elak daripada berlakunya tergelincir. Mm -hmm. Dan sepatutnya kasut ini bahagian atasnya dibuat daripada besi dan kulit untuk elak kaki terjerah jika benda terjatuh di atas ni. Bahagian mm -hmm. atas ni, bahagian atas kasut ni eh. Baik. Keras. Mm -hmm. Uh, sebab kita nak elak berlaku kalau ada benda jatuh dekat kaki chef periuk, tu periuk jatuh ke ya cikgu kan periuk, periuk kuali yang uh, uh. kalau kita tengok dekat kedai-kedai restoran besar mereka bukan pakai periuk kecil macam yeah, kita uh. mereka pakai yang besar, In, besar yang tembaga betul. tu kan uh. jadi takut jatuh so ini sepatutnya eh uh. jadi itu antara ciri-ciri pakaian seorang chef yang Baik. sebaiknya eh jadi selain daripada chef a uh -huh. uh, Pengurus restoran dan pramusaji juga ada pakaian dia tersendiri, ya. eh, yang sesuai sepatutnya mereka pakailah. Eh. Contohnya uh, pengurus restoran, ya. pengurus restoran ini uh, mereka biasanya uh, berfungsi untuk melayan tetamu, okay? Untuk mengambil uh, apa tu pesanan daripada tetamu. Jadi mereka perlu pakaian eh, nampak smart mm -hmm. eh seperti kalau untuk uh, pengurus restoran lelaki mereka akan pakai kemeja dan kot ya yeah. eh kemeja dan kot uh, seluar slack uh, bertali leher dan bers kasut Baik. bertutup baiklah mm -hmm. manakala uh, mereka tak perlu pakai penutup kepala mm -hmm. sebab mereka mm -hmm. bukan orang yang serve makanan ini makanan. bukan ya. makanan eh tapi mesyuar mereka uh, kemas. kemaslah okey uh -huh. jadi sama juga untuk yang ber, um, kena pakai kasut bertutup begitu juga dengan pramusaji okey uh -huh. pramusaji juga mereka perlu uh, memakai pakaian yang kemas uh -huh. okey uh, memastikan bahawa um, pakaian yang mereka pakai itu juga sesuai, sesuai uh -huh. untuk pramusaji saji. alright so kita dah tengok tadi uh, tukang masak uh -huh kita dah tengok pengurus chef. restoran hmm. dan pramusaji ya. so kita nak tengok pula soalan baik okey cik roslan bercadang membuka sebuah restoran makanan beliau perlu mereka sehelai pakaian untuk chefnya yang dipakai pada hari perasmian pembukaan restorannya soalan yang pertama lakar dan label lakar hmm. dan label reka bentuk pakaian chef yang sesuai dan selamat untuk chefnya Naik. dan Soalan yang kedua, kenal pasti tiga kepentingan pemilihan pakaian itu kepada pengendali makanan. Baik. Okey, siapa nak cuba soalan? Saya nak cuba soalan pertama. Soalan A, e. cikgu saya nak cuba. Oh, silia anis, apa dia? Um apa yang kita perlu? Lahka ialah topi chef. Mm -hmm. leher, Baju chef. Uh, Apron, mm -hmm. seluar panjang dan kasut keselamatan. Baik. Okey, okay. ha. Jadi, dekat sini sebenarnya hmm. apa yang saya nak highlightkan dekat sini. Terima kasih, Hanis. Hmm. Okey, maknanya Anis fahamlah apa yang Baik. cikgu terangkan. Hmm. Okey, dekat sini sebenarnya apa yang saya nak tekankan ialah hmm. apabila soalan keluar, hmm. lakar label, maka murid kena lakar, kena lukis. lukis. Hmm. Murid kena lukis yang pertama, hmm. kemudian label. Ini hmm. dinamakan label. label. Hmm. Okey, kita tarik buatkan anak panah hmm. dan labelkan. Okey? Hmm yang tadi yang penerangan-penerangan tadi bukan label. Hmm. Itu saya nak mengajar Baik. Saya nak menerangkan tetapi hmm. kalau soalan hmm. lakar bermakna murid perlu lakar. Lakarkan. Lakarkan hmm. dan perlu dilabelkan. Baik. Okey. So, soalan yang seterusnya uh, kenal pasti tiga kepentingan. Ah uh, okey, boleh Anis? Ha. Oh, Kau boleh-boleh. Okey, apa dia? Um Tiga kepentingan pilihan pakaian ialah memastikan keselesaan pergerakan, mm -hmm. menjamin keselamatan, mempamerkan penampilan diri yang menarik dan lagi satu mencegah pencemaran makanan. Oh, baik. Okey. Ha, tadi yang saya dah terurut sebutkan tadi kan mm -hmm. masa kenapa kita kena chef kita kena pakai pakaian yang betul, yeah. yang smart eh sebab Inilah mm -mm. jawapan dia. Dan memang tepat jawapan Anis bagi tadi. So, inilah dia. Jadi ha, Kalau tiga markah ni markah penuh, cikgu. Markah penuh. Ha, tiga markah. markah. Okey. Ha, tiga markah. So, ingat. Bila dia minta tiga, kita jawab tiga. Mereka. Tapi, dekat sini cikgu sampai empat. Ha, empat. Sebab kita tahu jawapan kita ada empat. Tapi, mm. janganlah jawab habis semua. Mm -hmm. Tengok kepada Keren. soalan. Soalan Baik Soalan ya. minta tiga, bagi tiga. Baik. Okey. Okay. Nampaknya murid-murid okay. di Google Meet sudah pun rasa saya yakin mereka faham tentang pelajaran kita. Saya harap murid-murid di rumah juga faham dan dapat mengikuti dengan baik setakat ini. Jom kita rehat seketika. Jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini di Sukses SPM 2022. Didik TV KPM TV KPM Masih menonton sukses SPM 2022 Jom kita tak nak buang masa kita teruskan Dengan Cikgu Eliza Silakan Cikgu Terima kasih Nisa Okey untuk segmen kita kali ini pula mm. eh, Iaitu amalan keselamatan mm. Amalan keselamatan makanan Baik Okey So untuk segmen ini mm. eh, Kita akan lihat Amalan keselamatan, menjaga kebersihan dan keselamatan makanan. Kita mm -hmm. nak make sure makanan yang kita sediakan itu bersih dan keadaan bersih yeah. dan selamat dimakan. Mm -hmm. Okey, jadi antara uh, yang perlu kita uh, tengok ialah mm -hmm. makanan itu ada perubahan fizikal atau tidak. Mm -hmm. Kita lihat uh, fizikal tu maksudnya bila kita tengok makanan tu ada perubahan tak dari segi ya. warna, tekstur, uh -huh. rasa, rupa, bau. Uh -huh. Kalau ada salah satu, maknanya makanan itu telah tercemar. Ah. Kemudian kita nak tengok apakah jenis-jenis pencemaran uh -huh. makanan kita. Okey, dekat sini kalau kita lihat ada tiga jenis perubahan. Uh -huh. Antaranya perubahan fizikal. Uh, sorry, ini ialah jenis-jenis pencemaran. Pence, pen, pencemaran yang ha. berlaku pada makanan kita. Uh -huh. Antaranya uh, fizikal iaitu uh -huh. rambut masuk dalam makanan uh -huh. ataupun mungkin kadang-kadang uh, ya. uh -huh. apa dawai kokot. Ah kadang-kadang ha, kita kokot dawai kokot tu ubat staple. Ya ha, bahasa uh -huh. dawai kokot. Jadi kadang-kadang benda-benda tu getah rambut kadang kadang uh -huh. kita terjumpa kan itu adalah pencemaran dari segi fizikal kita nampak. Nampak, Okey. Kemudian ada juga pencemaran yang berlaku dari segi biological mm -hmm. yang kita tak nampak tapi berlaku mm -hmm. iaitu dari virus atau kuman yang masuk. Baik, hmm. Yang kita kaitkan tadi dengan pencemaran uh, silang. Mm hmm. Yang mana makanan yang mentah mm -hmm. bersebelahan dengan makanan yang telah masak. Masak. Kuman, Okey, kuman masuk ke dalam makanan yang masak. Ay, ay, ay. Dan satu lagi pencemaran yang boleh berlaku ialah pencemaran kimia. Uh -huh. Apa pencemaran kimia tu? Yaitu pencemaran yang disebabkan oleh bahan pengawet itu sendiri uh -huh. dalam makanan tu. Dalam makanan kadang-kadang terutama makanan proses. kan bila dalam makanan proses, bahan-bahan uh -huh. campuran, bahan additive dan sebagainya itu adalah bahan pengawet. Baik. Itu adalah bahan kimia yang boleh menyebabkan keracunan pada makanan especially terutamanya bila makan itu telah tamat tempoh, hmm. tarikh luput. Hmm, itu boleh berlaku pencemaran makanan. Okey. Jadi tadi jenis, jenis hmm. pencemaran sekarang ialah punca. Hmm. Macam mana boleh berlakunya pencemaran ini? Baik. Jadi pencemaran ini boleh berlaku ada enam punca hmm. antaranya faktor mikroorganisma. Hmm. Maknanya kita kaitkan dengan tadi kuman. Hmm. Kuman masuk ke dalam makanan boleh berlaku pencemaran makanan, Baik. benda asing yang tadi saya sebut rambut, hmm. dawai kokot, getah, macam-macam lah kalau kita yang kita ni. Eh. Yeah. Uh, kemudian serangga hawan perosak kadang-kadang hmm. semut. Uh, apa tu lalat, lalat. Uh, serangga benda-benda kan, tu semua pun juga boleh menyebabkan pecemaran kita tahu tambah lalat kuman hmm. pada lalat tu sendiri kan, hmm. jadi dia boleh menyebabkan pecemaran uh, kucing hmm. kucing bukan jadi masuk dalam makanan tapi bulu kucing bulu kucing. Ah ha, saya risau kucing yang masuk. <laughs> Baik. Okay, kemudian bahan kimia hmm. bahan kimia ni kadang-kadang uh, selain daripada bahan pengawet dalam makanan itu sendiri hmm. atau bahan aditif racun kimia ataupun uh, reset sabun yang diletak ah, dekat tempat berdekatan, berdekatan kan hmm. ha, semua tu jadi itu pun sebenarnya secara tidak langsung tahu hmm. kita nampak macam tak ada benda remeh ya. tapi hmm. sebenarnya itu juga boleh menyebabkan pencemaran pencemaran eh Baik. kemudian perubahan fizikal hmm. iaitu perubahan yang berlaku pada makanan tu. Cuk. Ini hmm. disebabkan oleh faktor enzim. Hmm. Maknanya uh, contoh paling senang kalau pada buah-buahan. Hmm. Buah-buahan bila lama-lama apa jadi? dia layu jadi lebel-lebab. Ah itulah Warna kerana lebar. tindakan enzim makanan itu ah, sendiri. Dalam baik. makanan itu sendiri ada enzim yang mana enzim ni lama-lama dia makan-makan-makan makanan itu menyebabkan hmm. makanan itu rosak. Baik. Eh. Jadi ini adalah faktor puncanya. So daripada situ juga keselamatan makanan juga berkait dengan suhu. Hmm. Jadi kita kena tahu makanan itu perlu disimpan dalam peti sejuk, mm -hmm. perlu disimpan di uh, tempat biasa mm -hmm. di dapur atau bagaimana sebab makanan kalau kita terdedah saja di ruang bilik dia akan cepat tercuma. Betul. Berbanding dengan makanan kita simpan dalam peti sejuk mm -hmm. dan kalau kita simpan dalam peti sejuk pula, tengok pula di ruang mana kita yang nak simpan yang sesuai. Hmm, ha, jadi kita kena tahu yang itu juga untuk memastikan makanan kita selamat mm -hmm. dan seterusnya. ...prosedur kawalan stok dan pengenalian. Jadi dalam kita nak memastikan makanan kita selamat... Mm -hmm. ...kita kena pastikan stok kita dikendalikan dengan baik. baik. Maknanya kita kena pastikan bila makanan ini kita beli... Mm -hmm. ...bahan mentah ini kita beli, bila makanan mentah itu perlu kita gunakan. Mm -hmm. Yang first, first come first serve maksudnya bila barang keluar yeah. uh, mm -hmm. awal gunanya, gunanya kemudian awal. lambat sebab lambat. kita kena pastikan yang makanan yang dah lama tu kita gunakan dahulu Baik. okay jadi dalam pengendalian stok ini juga uh -huh. kita kena pastikan okay uh, orang yang menerima barang makanan uh, yang nak menyediakan barang makanan uh -huh. dia kena tahu bila nak digunakan Baik. untuk pastikan makanan kita selamat tidak sampai ke tarikh Luput. luput dan sebagainya baik. eh okey okay. so daripada sini daripada sini eh kita tengok soalanlah senang kita untuk menguji kita cikgu macam mana? kita uji murid-murid ya, murid kita ya kita nak tengok sejauh mana mereka faham yang saya terangkan tadi baik okey so kalau kita tengok pada soalan kita ni mm -hmm. eh guru anda telah memberikan tugasan kepada anda mm -hmm. dan rakan-rakan untuk membuat lawatan ke sebuah pasar minggu mm -hmm bagi membuat penilaian tentang amalan menjaga kebersihan dan keselamatan makanan. Mm -hmm. Okey, di sini kalau kita lihat uh, gambar diberikan. Mm -hmm. Rajah diberikan. Okey, mm -hmm. jadi maknanya murid kena baca mm -hmm. baca serta fahamkan. Mm -hmm. Okey, gambar ini. Baik, boleh murid-murid okay, teliti boleh. gambar. Anis uh, dengan Azian uh, mm -hmm. kalau tengok pada gambar ni boleh? Mm. Kita okay, kita tengok soalan. Baik. Berdasarkan Raja, terangkan kemungkinan berlakunya pencemaran makanan dan pencemaran sirang di pasar minggu. Hmm. Ada 8 markah. Lapan markah. Ah. Ha. Ini soalan AC. Baik. Yang hmm. tadi banyakkan soalan-soalan tadi soalan struktur, hmm. yang ni AC. 8 markah. Dan soalan kedua berdasarkan jawapan di atas, terangkan kepentingan amalan sanitasi mm -hmm. dalam pengendalian dan penyimpanan makanan. Mm -hmm. Okey, kita tengok soalan yang pertama dulu. Baik. Terangkan kemungkinan berlakunya pencemaran makanan dan pencemaran silang. Mm -hmm. So, kita tengok pada gambar ni. Kalau kita lihatlah kepada gambar atau rajah ini. Ya. Yeah. Okey, nampak tak di mana berlakunya? Mm. Ada dekat sini. Siapa yang nak cuba? Ada yang nak cuba. Murid di rumah pun boleh cuba. Ataupun nak menguji ini. kefahaman masing-masing. Baik. Boleh. Siapa nak cuba? Okey, ah, Azian. Silakan Azian. Kalau yang berdasarkan gambar, bahan kimia. Minyak kerosene atas meja. Okey. Okey. Betul. Ah uh -huh. ha, tadi bahan kimia kan. Okey, uh -huh. lagi mana Zen? Ada lagi? Haiwan dan serangga perosak. Yang mana tu? Dekat ayam. Dekat uh -huh. ayam. Ada oh. lalat okay. ya. Okey, ya. Ha. Okey, haiwan dan serangga perosak iaitu lalat uh -huh. eh yang uh, melata di atas ayam. Uh -huh. Okey, lagi? Ada lagi? Uh, yang ketiga benda asing abu rokok, peniaga yang sedang isap rokok. Tak ada. Okey, abu rokok eh peniaga hmm. sedang mengisap rokok. Jadi abu dia tu mungkin hmm. Oh, okey. Baik. Ah, satu lagi ialah pencemaran silang, silang iaitu daripada lalat lalat daripada ayam tu terbang hmm. ke makanan makan nasi lemak yeah. eh nasi lemak berlauk tu hmm. ah ha, okey jadi kalau kita lihat ada hmm. empat empat hmm. jenis pencemaran yang berlaku dekat sini Baik. Hmm. okey jadi cara kita nak jawab hmm. eh tadi kita dah nampak ini antara cara kita nak jawablah maknanya ya, ya. bahan kimia minyak karcis yang kita nampak atas meja, mm -hmm. haiwan dan sarang posak, iaitu lalat, eh lalat yang berterbangan mm. di atas meja, kemudian benda asing. Jadi mm. benda asing tadi sebenarnya ada dua sebenarnya, mm. iaitu abu rokok, mm. eh, kita tengok gambar tadi, jadi kemungkinan as, uh, abu tu jatuh dalam jatuh makanan. makanan ataupun satu lagi tukang masak tu sendiri. Ya. Yeah. Tak pakai penutup kepala, rambut Baik. tu boleh jatuh mm -mm. eh dalam makanan. Dan satu lagi mikroorganisma maksudkan ni sebenarnya ini kita tak nampak tetapi kerana gambar tu kita nampak lalat ada hmm. itu kita boleh kaitkan dengan pencemaran silang, silang. jadi baik. lalat yang uh, kuman yang ada pada kaki lalat hmm. Hingga pula ke hingga makanan pada makanan ha, tadi ha baik. itu yang kita kata pencemaran silang tadi ni hmm. ha eh jadi yang kita tak nampak kita dah belajar tadi ada enam ya. yang kita tak nampak ialah perubahan fizikal kita hmm. tak nampak betul kita sebab gambar tu hitam putih, yeah. jadi itu bukan jawapan. Mm -hmm. Dan satu lagi ialah tindak balas enzim. Tindak balas enzim. Oh betul. Dan si juga I. kita tak nampak. Mm -hmm. Sebab tindak balas enzim ini pun gambar kita hitam putih. Mm -hmm. Kalau sepatutnya kalau gambar berwarna kita akan nampak perubahan yeah. ayam tu lebam. Mm -hmm. ha, jadi dua ini bukan jawapan. So uh, empat jawapan yang betul mm -hmm. dan cara Tadi kita tengok lapan markah lapan kan? Lapan markah betul cikgu. Ah lapan markah kerana jenis pencemaran yang berlaku dan cara mereka menghuraikan ini. Ah itu yang dapat lapan satu markah untuk jawapan Jenis. satu lagi markah untuk Huraian. penerangan. Ha, penerangan dia. Baik. Contoh dia kata bahan kimia. Ha -ha. Terdapat minyak kerosin di atas meja, meja yang boleh menyebabkan pencemaran makanan hmm. itu berlaku. Jadi dah dua markah dua ha, markah, dua ha, markah. Ya, Lapan markah. markah. Baiklah okay. kita ha. sebenarnya telah pun tiba di penghujung sesi perbincangan kita pada hari ini di Sukses SPM 2022 Cikgu. Saya ingin ucapkan terima kasih sekali lagi kepada Cikgu Eliza Ilyas yang merupakan guru penolong kanan kokurikulum dari Sekolah Menengah Kebangsaan Perempuan Methodist Kuala Lumpur. Terima kasih kepada juru bahasa isyarat yang membantu kita pada hari ini iaitu Cikgu Katy Lee Sengkiat dari Sekolah Kebangsaan Pendidikan Khas Jalan Pil Kuala Lumpur. Terima kasih Azian dan Anis kerana bersama-sama dengan kami di sini. Terima kasih murid-murid di rumah. Teruskan ulang kaji ya cikgu ya. Topik apa yang perlu difahami, diingati dan dihafal supaya membantu murid-murid menjawab peperiksaan kelak. Saya Nisa K. Terima kasih. Kita jumpa lagi. Terima kasih cikgu.